Okay, sekarang dah siap kita punya wrap. So kita tengok macam mana hasil dia. Rasa lah macam mana rasa dia. Sedap. Boleh tengok. Cheese tadi, cheddar cheese daripada Mother's Choice ni memang sedap. Dengan ayam ni, dengan paratha ni. Jangan lupa saya resipi ni. Nanti resipi ada dekat caption. So, minum. Resipi ni bagus untuk jadi breakfast family anda. Okay, jangan lupa cuba.